Bintang filem Hollywood lebih baik daripada sebahagian daripada kita.
saya sengaja minta TV tu kat sini nak buat orang sini. Tapi ada orang lain sama dengan saya tu. Jadi Leonardo DiCaprio hantar balik sudah berjuta kepada Department of Justice. Memang itu kemudian nanti kita boleh minta balik daripada Malaysia. Sekarang ni Amerika pegang. Sebab itu pemuda UMNO masa itu dia marah. Apa pasal Amerika siasat? Saya jawab Amerika tak patut campur urusan Malaysia. Saya setuju. Tapi hal ini berlaku di Amerika. Bangang kau ni. Ya, kalau berlaku di Malaysia, Amerika tak bercampur. Bangunan dia jual, dia beli di Amerika. Kapal terbang dia beli di Amerika. Painting bermilion-milion di Amerika. Wang dan hadiah dia beri kepada Leonardo DiCaprio di Amerika. Nanti UMNO nak bantah kita pasal apa? Sekarang ini, Leonardo DiCaprio bagi balik. Bintang filem pun bagi balik. Wang kerana wang tu wang tipu, wang diambil oleh Jono yang dipusik oleh Tun Sri Najib, dia bagi kepada mereka. Dia tak sanggup ambil, maruah dia jaga. Kita di sini, bosku. Ini yang kenyataan yang berlaku, sudah, yang saya harap sudah kita fikir. Yang lebih serius saya tahu. Ini saya tak tahu macam mana orang Biden nak bertahan. Saya tak tahu. Sebab dia gabungan sekarang. Saya nak tanya, sudah tahu tak, kalau sudah pergi berjudi di kasino Genting Highland, kalau kasino Genting Highland, you kena bawa kad pengenalan, ID. You kena bagi bank account. Sebab bila you masuk, kalau dia wang tak cukup, you dia terus ambil daripada bank. Macam mana saya tahu? Saya pergi judi ke tak? Sebab saya menteri kewangan. Kita dapat laporan macam penipuan baik. Di Amerika pun, di kasino, dia macam tu juga. Haji, dengar tu. Masih tahu judi, ya? Ini anak Najib, anak tiri dia, anak Rusma. Nama dia Reza Aziz. Dia bayar 200 juta buat filem Leonardo DiCaprio, Wolf of Wall Street. Apa hal ni? Senang-senang ambil duit YMDB, duit negara kita. Dia bayar untuk bintang filem, buat filem di Amerika. Kita tak tahu. Baik. Reza Aziz juga. Ini saudara, tuduh orang judi ini haram, salah besar pun. Jadi saya baca daripada laporan. Ada tarikh, nama kasino itu Caesars Palace Los Angeles. Yang pergi Reza Aziz. Nama kad pengenalan dia ada, nama bank ada, account bank. Berapa satu malam dia belanja dan rugi? 12 juta US dollars. 48 juta ringgit. Ya. Nabi ya tadi. Baik. Sudah. Ini orang Islam dapat Allahu Akbar. Orang kita nak Islam itu begini dan Anwar ini tak bagus. Sekarang dia menang India sikit. Oh, Rio. Anwar Ibrahim, Marib Tazkirah. Allah Allah. Lepas itu dia pergi India menangis sikit. Ampun, macam dosa besar. Saya menangis tiap tuanya. Bukan saya minum angga. Bukan saya pergi pegang-pegang umum-umuman. Saya menangis begitu. Nah, itu aja. Dia ambil lagi. Abarkanikalaili di mata. Betul aja? Ini dia orang-orang yang ini dia ingat saya main-mainnya. Betul lah Cik, saya cakap tamalnya. Cik tak undi jaga. Baik. Jadi, saudara bolehkah orang Islam, you nak judi di Amerika, kita tak tahulah, you punya pasal lah. Haram, haram. Tapi ini you ambil duit YMDB. Mesti, macam mana Amerika teris? Dia ambil the bank. Bank Reza Aziz, baik. Bank ini ambil daripada Chicago Bank, Chicago daripada New York, New York, London, London, Singapore, Singapore, 1MDB. Saudara, saya tak faham. UMNO saya tak tahu sebab.
yang rompah mati-mati anak tahan dia pada dia. Betul. Jangan marah-marah saya ni. Ini laporan ada. Ada laporan. Kalau salah ini dia boleh saman atau tak? Saya tuduh orang dulu di Amerika dia boleh saman di sini atau di Amerika. Satu malam dia ada dari malam-malam lain. Detail rekod. Sebab itu dia tak tahu je. Dia tak tahu. Dia tak jawab sampai sekarang. Sudah. Itu pun dipertahankan oleh Najib, dipertahankan oleh UMNO dan PAS OMDB. Dia mereka kata, bosku, bosku, bosku. Aku menyiap, wah ya. Mudah-mudah bayar 50 ringgit, naik motor, sokong, sokong. Dia tahu tak? Ini bukan soal 50 ringgit. Ini soal maruah kita, wang negara kita, berbilion diambil. Semua nak ditutup. Yang memasak soal 10 juta cash itu perkara kecil bagi mereka. Memang betul kecil. Sekarang kita rugi bilion-bilion. Saya tak mau tuduh lebih. Tapi dia patut jawab lah. Orang kita setelah duit saya beli rumah di London. Betul. Mana boleh cari 10 juta ringgit cash? Tak apa. Dia kerja Mercedes Benz dulu. Khairi itu. Dia bukan dia jual produk zakah. Dia jual Mercedes Benz. Tak apa, saya jawab. Jadi sebenarnya itu semua buat MDB. Saya nak tanya, macam mana orang kita boleh? Orang kita nak masuk susah ni. Senayan pun susah, kamu segera pun susah. Maklum susah sebab orang Melayu tak berterima. Tak berterima apa? Sejak bila yang saya kenal orang Melayu, saya umur dah 70 ni, yang boleh terima mudah-mudah orang Melayu? Tak. Saya tak setuju kalau ada pandangan kita orang Melayu tak disokong. Melainkan dia tak dengar. Melainkan dia tak tahu. Melainkan dia takut tak dengar. Ah, itu soal dia. Tapi kalau dia tahu, saya tak percaya dia boleh sokong.